Bismillahirrahmanirrahim. Salam sejahtera. Hari ini saya akan bagi anda peluang yang terbaik di Malaysia, iaitu bagaimana anda boleh menjana pendapatan dengan portal wholesale terbesar di Malaysia, www.1001big.com. Jadi saya akan bagi sedikit intipati apa di program, bagaimana kita boleh menjadi seorang usahawan secara online atau offline dan secara networking bersama rangkaian 1001big.com. Jadi kita ada program di mana kita ada wholesaler stockist, maknanya WSS, dan mereka boleh melantik dropship agent, stockist, sub-stockist dan membuat perniagaan secara trading online atau offline. So kalau offline macam trading biasa, jual beli, jual kepada orang-orang di office ke office dan sebagainya. Kalau online, jual secara dropship dan sebagainya. Jadi 1001big.com ini, portal online wholesale terbesar ini, khas untuk mereka yang nak jadi pemborong. Dia bukan retail. Dia bukan beli runcit-runcit. Dia tak boleh beli satu item. Minimum purchase RM1,000. Sebab dia adalah business to business portal. Kita nak anda belajar keusahawanan. Portal ini adalah portal latihan untuk siapa? Untuk individu, umpamanya graduate menganggur yang RM500,000 ni, yang menganggur, makan anggur hari-hari kan. Nah, pada makan anggur, dapatlah duit sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Ataupun klub-klub keusahawanan di universiti, ataupun klub-klub belia, persatuan belia, ataupun kooperasi-kooperasi di college, di universiti, di sekolah dan sebagainya. Mereka boleh beli borong sebab beli hanya RM1,000, untung gila-gila sampai 300%. Jadi kita akan terangkan secara sedikit. Kalau nak tahu, datanglah jumpa saya. Tiap-tiap hari Sabtu insya-Allah kita ada program di sini di Ujana Harmonies Training Center untuk kami memberi anda taklimat selama 3 jam daripada zero ke hero dalam perniagaan 101big.com wholesale system. Jadi kita ada dua sistem. Sistem pertama ialah sistem stockist. Jadi you jadi wholesaler, you buat dropship, you lantik dropship agent secara online. Jadi dia boleh buat iklan secara FBX ke Google Plus ke Instagram, ataupun dia boleh jual secara stockist trading. Dia beli dengan harga, umpamanya you beli dengan harga, contoh jualan harga 178, harga WSS tu umpamanya RM90. Jadi untung tu, lepas itu antara untung tengah tu you bagi kepada stokis. Kita ada list, you boleh dapat list daripada kita. You dapat harga you sebagai wholesaler ataupun harga sebagai stokis. Kalau you nak jadi stokis, you tak boleh beli daripada portal, you beli daripada WSS. Siapa dia WSS? Wholesale Stokis System, yang beli daripada portal kita. Kita ada sistem jualan secara trading. Kita ada juga sistem WS, Money Maker WhatsApp Business Plan. Nah, ini networking. Plan networking yang ada di mana anda boleh bina rangkaian network peruncitan. Konsepnya beli guna dapat bonus sehingga RM80,000 sebulan dengan mudah. So kita ada dua program. Program stokis jualan secara online dan offline. Program networking single level yang saya akan terangkan dan you boleh source ke YouTube, dapat kita punya Akademi Usahawan Malaysia, iaitu YouTube Usahawan AUM TV. Di situ ada playlist big.com, playlist untuk sistem stokis dan playlist untuk WhatsApp Money Maker. Okay, so bagaimana dia bergerak? Kita akan buat portal ini, big.com ini, sebagai mereka yang buat bisnes secara borong. Bila dia dah beli borong, dia akan lantik stokis. Dan stokis pun boleh lantik sub-stokis. Ataupun WSS boleh lantik straightway sub-stokis. Bergantung. Ataupun dia boleh jual. Very flexible. Kalau dia jual daripada beli harga borong, jual harga runcit, memang untung gila. Nanti saya akan tunjukkan senarai harga. So, kita ada banyak latihan-latihan kita. Semuanya kita bagi latihan di YouTube. Di Usahawan AUM TV. Playlist buka ikut, kalau big, kalau Money Maker Plan dan sebagainya. Dan kita juga ada dalam YouTube WhatsApp Money Maker, khas untuk networking plan, supaya kita ada interaksi dan banyak FAQ yang you all akan tanya, kita akan jawab secara berterusan tiap-tiap hari atau tiap-tiap minggu. Okay,
Konsep kita ialah coaching, mentoring dan immersion secara online dan secara offline datang ke pusat latihan kita. Kita boleh sampai 100 orang tiap-tiap kali boleh datang di sini, boleh jumpa saya 3 jam. InsyaAllah tiap-tiap hari Sabtu. Dan you akan dapat banyak input-input bagaimana nak buat bisnes, macam mana nak sukses, macam mana nak sell, macam mana nak online, macam mana nak buat offline. Semua tips-tips untuk anda mula daripada zero, insyaAllah jadi hero untuk menjana. Mula 3K sebulan, lepas tu 10K sebulan RM, lepas tu target 80K sebulan insyaAllah secara berperingkat-peringkat. Okay. So, kita punya 10big.com ini portal online. So, umpamanya kalau pembeli, dia nak beli, dia kena beli daripada WSS. So, anda sebagai WSS ini akan melantik agent. Alright, so WSS ini, dia ni adalah mereka yang tahap yang tertinggi. So, mereka boleh dapatkan duit hantar kepada WSS, bukan hantar kepada kita, sebab WSS adalah super stockist. Dia yang kendalikan sistem jual beli di peringkat daerah atau peringkat kooperasi atau peringkat universiti atau peringkat kawasan. So kita akan hantar barang, pesanan dikirim dan dia akan dapat duit. So sistemnya, portalnya ialah sentiasa pembeli beri barang dan transfer duit kepada anda. Lepas tu anda akan key in semua. Lepas tu dia order daripada WSS ini, pembeli yang ini mungkin dia order daripada stockist atau sub-stockist. Alright, lepas itu anda order. Lepas itu agent order daripada WSS, transfer duit dan bagi nama alamat WSS, dia akan siapkan hantar. Jadi perbezaan harga itu kita kongsi bersama. So contohnya anda sebagai WSS, modal berapa? RM1,000 aja. Ini adalah untuk 100 orang yang pertama. Bila kita dah ada 100 orang yang ini, modal untuk jadi WSS akan kita tingkatkan sampai RM10,000 setiap satu belian. Tetapi kita start dengan RM1,000. So, anda akan masuk dalam plan business to business W10big.com, jual kepada stockist. So, anda lantik stockist atau dropship agent. Jadi dropship agent jual secara online, stockist dia jual secara offline, secara kios ke, secara display di office-office ataupun secara one-to-one direct selling, di kampung ke, di expo dan sebagainya. So, stockist pula boleh lantik sub-stockist ataupun wholesaler boleh lantik sub-stockist atau wholesaler boleh jual terus ke pengguna. So, dia flexible. Orang yang di atas di sini, dia boleh hantar sini atau sini atau sini, bergantung kepada keadaan. So andalah yang ini, taiko-taiko inilah yang kita nak bimbing supaya mereka insyaAllah satu hari jadi pemborong-pemborong besar, boleh import daripada China, boleh import daripada mana-mana. Jadi belajar bisnes apa? Borong, wholesaling. Sebab bisnes wholesaling ni besar, satu dunia boleh buat bisnes ini. So saya latih sebagai usahawan untuk melatih anda. Selepas itu anda boleh jadi pemborong besar, lebih besar daripada saya, alhamdulillah tak ada masalah. So buat bisnes ini, lantik stokis-stokis anda, jadi mereka beli daripada anda. Lepas itu, sub-stokis pun beli, boleh beli daripada anda atau beli daripada stokis. Dan contoh, keuntungan-keuntungan. Contoh umpamanya Glue Estercol. Harga RM198. Jual kepada harga WSS, RM90. Untung WSS berapa? RM108. You bayangkan. RM108 kalau dia jual terus kepada pengguna, dia dapat RM108. Tetapi kalau dia jual kepada stokis, stokis harganya RM135. Jadi untung untuk agent, stokis RM63. Jadi bakinya untung untuk WSS. So dia boleh jual terus kepada pengguna atau kepada sub stokis ataupun biasanya kepada stokis. Sebab the more stokis you have, the more your market penetration is. So kalau you nak makan sendiri, you jual sendiri, you jadi WSS, you ada seorang saja, tapi you ada 100 stokis. Setiap jual, mereka jual RM1,000 barang. Maksudnya 100 stokis, you ada 100,000 sales sebulan. So, semua produk-produk ini, kita ada ratusan produk. Balik ke www.101big.com dan anda lihat semua produk kita dan keuntungan-keuntungan yang kita akan bagi. Dan untuk mendapat maklumat lanjutan, WhatsApp kepada kita dan anda akan dapat bimbingan one-to-one daripada kita punya specialist-specialist, konsultan-konsultan kita untuk bantu anda. So, insyaAllah perniagaan ini amat mudah untuk menjana, mula dengan 3K, insyaAllah lepas tu 10K dan naik sedikit demi sedikit sehingga anda boleh menjana 80K ke
100K bergantung kepada kegigihan anda dalam menjalankan bisnes ini. So insyaAllah, mula daripada zero, jadi hero. Satu hari nanti insyaAllah, anda jadi jutawan-jutawan yang berjaya dalam dunia pemborongan menerusi portal 100big.com. Terima kasih.